Ramai orang hari ini ada satu berhala yang silap dalam kehidupan, bila mana kita merasakan kita kena kerja kuat, kumpul duit yang banyak, yang mana benda tu boleh menjamin masa depan kita bila kita tua nanti. Tetapi bila mana Allah nak uji, dia tidak mengira waktu, tidak mengira umur, tidak mengira jantina, tidak mengira tempat. Ini adalah satu story yang berlaku pada salah seorang kawan saya lah, yang mana kawan saya ini adalah seorang yang sangat berjaya dalam bidang kerja yang beliau buat. Tetapi bila mana Allah nak uji pada satu hari itu, bila mana beliau diuji dan disahkan yang mana beliau ni terkena penyakit angin ahmar ataupun lumpuh, yang mengakibatkan lumpuh yang berlaku pada badan beliau ni bukannya separuh badan tapi seluruh badan. Sejak daripada kisah beliau lumpuh ni, pendapatan beliau terputus, punca pencarian keluarga semuanya hilang dan kehidupan beliau terpaksa downgrade daripada hidup mewah kepada tak ada apa-apa. Apa yang kita boleh ambil pengajaran adalah bila mana Allah nak tarik, bila mana Allah nak uji, bila mana Allah nak ubah, sekelip mata saja Allah ubah. Mungkin ujian tersebut membawa kepada kebaikan, kita tak tahu sebab Allah ada dah sebaik-baik perancang. Tetapi kat sinilah yang kita boleh belajar tentang jangan pernah kita sandarkan diri kita, meletakkan kebanggaan pengharapan kita melainkan kepada Allah. Sebab tu anugerah terbesar sebenarnya adalah kesihatan. Kita tak ada duit ni tak apa, tapi kalau tak sihat apa benda pun tak dibuat.